copy versus original. Topik ni dah jadi bualan ramai orang sebab yalah, dua-dua belah pihak ada ideologi masing-masing, ada yang suka, ada yang tak suka. Tapi hari ni kita nak tolak tepi semua benda tu, dan hari ni kita nak buat perbandingan antara copy dengan original. Jadi, jom kita review. Okay, kita mula dengan persamaan. Jadi depan korang ialah Nike Mercurial Vapor dengan Mizuno Alpha. So aku ada both in original dan juga copy. Dari segi persamaan, yang paling obvious yang kita boleh nampak ialah dari segi design. Dari apa sampai tapak, semua ni memang seakan sama lah. Tak boleh nak beza sangat lah. So kita ada dua boot ni, iaitu Mizuno Alpha Elite yang merah ni, kan? Kita boleh nampak yang memang almost no difference lah. Memang macam tak ada perbezaan langsung. Sama gila. Daripada design, colour pun memang nampak sama. Kita tak tahu lah macam mana nak beza antara ori dengan kopi. Tapi ada setengah boot kopi ni, dia keluar design yang tak pernah nak keluar langsung, ataupun design yang rumours akan keluar, tapi dia keluar awal. Jadi untuk design kopi dengan original ni, memang korang boleh nampak seakan sama lah. Memang cantik, sama-sama cantik lah kan. Jadi untuk persamaan antara boot copy dengan boot original ni, dari segi design memang almost one to one lah. Memang susah nak detect antara mana satu yang legit lah. Okay, untuk perbezaan pula kan, ni senang. Kalau korang nak tahu boot tu copy ke original kan, kau kena buat band test. Korang selalu nampak aku buat band test dalam video-video review aku kan. Ini sebab dia. Okay, band test ni sebab kita nak test dia punya kualiti tapak ni tau. Kelenturan tapak ni akan effectkan korang punya kestabilan tau. Contoh, kalau tapak tu jenis lentur sangat, korang boleh senang sangat nak jatuh atas padang. Jadi kita try kat sini . Senang je kan, dia nak lentur, senang sangat. Okay, kita test kat Nike ni pula kan. Okay, lentur, senang sangat nak lentur. Jadi ini membuktikan yang tapak kopi ni dia kuranglah kualiti tu kan. Cuba kita tengok dekat ori punya kan. Okay, kau boleh nampak susah sangat nak lentur sebab tengah ni memang rigid, memang kuat. Sebab korang boleh nampak dia pun buat kuat. Kalau buat kat Nike jangan cakap banyak lah. Lagilah tak sampai tengah pun. Memang rigid dan solid gila lah. So lepas ni kalau korang nak beli boot, korang boleh lah try buat band test ni. So korang boleh test lah dia punya kelenturan tapak tu. Second punya perbezaan ialah feel korang bila pakai boot ni. Ini kalau korang pernah merasa lah pakai boot copy dengan boot original, korang akan memang rasa difference gila in term of fitting lah. Masa kau pakai tu, kaki korang tu memang ngam-ngam je kena dengan kasut ni. Untuk boot copy ni pula, tak cakap feel dia tak sedap, dia just kurang sikit lah sebab yalah copy kan. Dia buat sizing tu just sekadar boleh. Kalau ada member korang yang ada boot original tu, korang try pakai. Tak payah fikir jauh sangat. Kalau korang pegang je boot original, korang memang akan rasa macam, "Oi, ini memang boot high quality, mat." And last sekali ialah harga boot ni lah. Boot kopi ni biasa boleh dapat dalam harga RM100.50 sampai RM200.50. Ikut tempat mana korang beli lah. Kalau boot original ni, dia macam mahal sikit sebab memang dia menjamin keselesaan dan feel korang tu memang rasa wow. Macam aku cakap tadi, feel dia memang lain lah. Korang pakai memang kau akan rasa aku dah pernah merasa pakai boot original dengan boot copy. Boot original ni memang worth for its value. Korang yang dah pernah pegang ataupun pakai boot original ni, korang memang faham kan apa yang aku cakap pasal feel pakai boot original ni. Jadi secara kesimpulan, boot copy dengan boot original ni untuk semua. Aku tak larang korang nak beli boot yang mana satu sekalipun. Yang penting korang beli boot-boot ni menggunakan duit korang sendiri, yang korang usahakan, yang kau simpan duit untuk beli boot ni. Ingat, bila korang dah beli mana-mana boot sekalipun, tak kisah copy ataupun original, asalkan korang happy, ia sudah memadai. Jadi sekian saja untuk video hari ini. Ingat, ukur baju di badan sendiri. Carry out.